Begitu juga dengan perkara-perkara lain -perkara yang sampingan seperti memasukkan air ke dalam rongga badang yang batik. Rongga terbuka sampai ke hak batik. Contohnya hidung. Maka siapa yang ambil air jolok dalam hidung sampai masuk dalam mulut, batak puasa ini. Siapa yang ambil paku jolok sampai kena ke otak dia, batak puasa. Faham? Jadi kalau dia korek hidung batak tak puasa dak batal makruh dia ulama kata dulu zaman kita cek-cek kita dengar ngaji batal puasa bila zaman kita ngaji kitab-kitab bekah tak ada ulama kata batal yang batal masuk ke lubang hidung sampai ke bating di mana bating ada dua pendapat satu pendapat dalam otak pendapat yang kedua lepas pada tulang ni ada dak orang kau hidung pada tulang tak ada juga neh jadi dak batal lah korek puasa Eh korek hidung Walaupun dia letak pasal sampai ke buka tangan gitu. Tak patah juga. Neh. Ha. Tapi makroh kata ulama. Neh. Begitu juga dengan telinga. Dia ambil jari dia. Dia buat korek telinga. Dia ambil putih kapah. Dia korek telinga. Tak batal juga. Kerana yang batal sapa kepada bating. Bating belakang pada gegendang telinga. Dah ada korek sapa cabut gegendang. <tid> tak ada. Sapa luar ni. Dia buat korek dengan kapah. Ataupun korek dengan jari. Tidak batal. Dapat tu saja-saja korek. Makro. Dah bila tak makro. Gatal telinga. Maka dia pun korek. Nah, ha, tuhan buat jari kita lima. Yang ni, tu korek telinga. Segala bangsa Tuhan buat, tak kira bangsa besar, tinggi-tinggi, negro ke, orang Sweden ke, jenis tinggi-tinggi, jenis besar. Dia punya jari clicking, mesti muat dengan lubang telinga. Bijaknya Allah buat. Tak, nah, telinga orang lain belum tentu muat. Telinga dia memang padang, fit molek. Tak, Tuhan buat dah. Nih, cotton bud baru ni orang buat. Tuhan buat, jari halus, Sebab tu tak sama besar. Nah, ha, ada tugas masing-masing. Untuk korek telinga. Jadi bulan puasa, dia korek gata, dok. Eh, dia korek uh, telinga, tidak batal. Faham? Haa.